sekarang ni aku tengah makan soto. Soto dekat restoran Garina Martabak Singapore ni. Aku boleh tahan lah rasa dia. Boleh tahan. Macam mak aku masak lah. So kalau korang nak rasa, boleh datang ke Aitam lah. Dekat Arena Warna. Arena Warna. Dekat belakang apa ni? Stesen bas. Belakang stesen bas Aitam. So kalau korang nak tahu, semua kedai-kedai yang kat tepi jalan sebelum ni dah berpindah dekat Arena Warna ni. So kalau nak cari barang-barang senang, satu tempat je. Boleh singgah kat, boleh singgah kat sini lah. Sekali je, kau dah makan dulu eh? Kau nak makan dulu. Korang tadi belum makan, sedap dulu. Ini betul-betul macam ni.